askar bawah kamu, polis bawah kamu, komando bawah kamu, paskal bawah kamu, egalak bawah kamu, Yusof Aslam bawah kamu, kan? Mat kilau bawah kamu, kan? Gerak khas bawah kamu, gerak khas bawah kamu, gerak khas bawah kamu. Gerak, gerak, gerak khas. Gerak, gerak, gerak khas. Gerak, gerak, gerak khas. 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 Kan?